Kuning-kuning. Kuning-kuning nak akan asyik kah? Mau Nazim ni. Aku kena basuh kiss ni dah berak dah. Oh. Kiss ni kena pergi kat pahat sana. Kuning-kuning meh. Masa kita pesona pagi-pagi. So, I tarik ke sini. Bersihkan apa tu kat najis tu. Bersihkan. Terima kasih. Ya Allah. Kuning-kuning. Kuning-kuning. Mana kuning-kuning? I lewat sikit dia. Asyik dia berak pagi tu. Saya kita pesona kuning-kuning. Saya kita pesona. Masa kuning-kuning saya kita pesona ni. Kau ni. Ni kita pesona ni. Pesona kuning-kuning ni. Cantik kita pesona kuning-kuning. Pesona kuning-kuning cantik sangat-sangat ya. Lagi sekali. Kita pesona Bismillahirrahmanirrahim. Kita pesona kuning-kuning cantik. Cantik kita pesona kuning-kuning. Sayang. Sayang kita pesona. Oh sayang. Sayang kita pesona dah. Sayang. Oh sayang. Sayang kita pesona. Oh sayang. Ada sayang number you. Oh ada sayang dia ni cat. Bangsa kucing. Sayang Nozi. Jom. Ini bang. Jom. Kita pakai kita pergi buang sampah. Dia ada bagi buang sampah, tapi ikut I pergi tong sampah buang sampah. Dan ibu I tanya, oh ikut kat tong sampah balik pun ikut. Si I dia memang ikut sampah. I ikut sampah. So ada sampah nak buang, I ambil kunci, tapi buang sampah ni. So dia akan ikut I pergi kat tong sampah sana. So dia akan balik. So all the people can see how close my cat was is with me. Or the cat was close to me. All people know.